TV KPM. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton rancangan Didik TV KPM bagi slot sukses SPM 2022 bersama saya Syafika Farahin. Dan hari ini bagi satu jam ini kita akan belajar mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Dan seperti biasa slot ini bertujuan untuk membantu murid-murid kita lulus dan cemerlang dalam ujian SPM. Jadi sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. Itu dia cikgu kita, Cikgu Ida Mahat yang merupakan Ketua Panitia Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Hai, assalamualaikum Cikgu Ida. Hai Syafika. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah sihat. Syafika sihat? Sihat cikgu, dan saya sangat seronok dan bergembira hari ini kerana kita akan belajar satu mata pelajaran yang sungguh menarik. Tapi sebelum kita mulakan cikgu, saya ingin juga memperkenalkan jurubahasa isyarat kita, iaitu Cikgu Muhammad Bukhari Cik Hassan dari SK Pendidikan Khas Selangor Shah Alam. Selangor. Terima kasih Cikgu BQ kerana berada bersama kami pada hari ini. Okey, baiklah, sebelum kita mulakan Cikgu, tajuk kita terlebih dahulu adalah apa ya Cikgu? Okey, baik, hari ini sebenarnya kita akan belajar tentang perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. Menarik, dan ini merupakan bab 11 ya Cikgu? Ya, modul 11. Modul 11. Okey, sebelum kita mulakan dengan lebih lanjut, jom kita perkenalkan juga murid-murid kita yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Hai, assalamualaikum semua. Okey, baiklah. Cikgu Ida, boleh tak perkenalkan mereka satu demi satu? Silakan Cikgu. Okey, baik. Yang hujung sana tu, itu ketua kelas saya tu. Ketua kelas. Ya, okey. Nama dia Alisha. Hai Alisha. Okey. Baik, sebelah Alisha ni saya panggil dia Ira. Okey, dia sangat suka membantu cikgu, murid yang matar, rajin dalam kelas. Okey. Hai Ira. Hai Ira. Okey. Okey, yang bawa Ira ni, ya, ini anak Pakistan ni. Ya. Oh, ya, cantik kan? Okey. Hai Ifa. Hai Ifa. Wah. Okey, dan sebelah Ifa ni yang nakal sikit dalam kelas ni, tapi hatinya baik. Okey, Lisa. Hai Lisa. Wah, dekat-dekat dah nama mereka. Dan indahnya nama dan juga orangnya juga. Terima kasih semua murid-murid kerana berada bersama kami pada hari ini. Dan seperti yang kita tahu, mata pelajaran kita ni ialah salah satu mata pelajaran MPV ya cikgu. Ya betul. Dan telah pun berada dalam di sekolah-sekolah, diajar di sekolah-sekolah sejak tahun 2005. Jadi untuk hari ini kita beri fokus kepada perkembangan estetika dan daya kreatif sebagai tajuk. Jadi tanpa membuang masa, jom Cikgu Ida kita mulakan. Okey. Baik, hai semua. Baik, sebelum kita meneruskan kelas kita pada hari ini, apa kata kita tonton dulu video menarik ini. Ah!
gerakan yang sungguh lincah ya murid-murid kita, cantik, cikgu. Kan? Tarian apa tu, cikgu? Okey, baik. Saya ulas sikit. Okey, sebentar tadi anda telah pun menyaksikan video yang sangat menarik, pergerakan kreatif menari mengikut rentak lagu dan juga irama daripada kanak-kanak genius seni tari. Itulah sangat genius lah pergerakan. Itulah mereka memang sangat genius, sangat berbakat. Okey, saya rasa saya nak tanya sikitlah pada anak-anak murid saya pada hari ini. Okey, Alisha, nak cakap apa-apa ke daripada video yang telah dipertontonkan tadi, Alisha? Alisha nak sebut apa tu? Daripada apa yang saya lihat daripada video tu, kanak-kanak dapat berimajinasi tinggi dan melampaui batas pemikiran. Okey, terima kasih Alisha. Ira, nak tambah apa-apa ke Ira? Kanak-kanak dapat meluahkan perasaan di samping menghibur dan menunjukkan kreativiti masing-masing. Okey, terima kasih kepada Alisha dan juga Ira. Baik, murid-murid, sebenarnya pada hari ini seperti yang telah cikgu bagi tahu sebentar tadi, bahawa pada hari ini cikgu nak bawa kamu meneroka modul 11 perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. Dan sebenarnya dalam video itu tadi menunjukkan bahawa pelaksanaan aktiviti estetika dan juga daya kreatif memainkan peranan yang amat penting dalam perkembangan kanak-kanak, kerana setiap aktiviti yang dijalankan sebenarnya memberi peluang kepada kanak-kanak untuk menyampaikan perasaan, kebolehan dan keupayaan mereka dalam pelbagai cara. Malah, aktiviti ini juga sebenarnya menggalakkan kanak-kanak untuk berfikir dan belajar membuat keputusan. Dan hasilnya, kanak-kanak ini pasti akan gembira dengan hasil kerja atau hasil aktiviti yang telah pun mereka jalankan. Okey, cikgu. Jadi di sini yang cikgu sebutkan gerakan mengikut irama, mengikut rentak itu menampakkan hasil kreativiti murid-murid kita ya. Pergerakan kreatif. Baiklah, kita ada banyak lagi nak teruka lepas ni dalam sukses SPM 2022. Jadi kita akan berhenti berehat seketika dan kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Okey. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah murid-murid semua, jom kita masuk ke kelas hari ini bagi slot sukses SPM 2022. Dan juga mata pelajaran kita ialah asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak, dan tajuk kita pula ialah perkembangan estetika dan daya kreatif. Cikgu Ida, bila sebut tentang estetika dan daya kreatif, kita dengar sekali mungkin kita fikir kreatif je. Tapi sebenarnya apakah maksud individual bagi estetika dan juga daya kreatif ni, cikgu? Okey, Syafika, saya jawab soalan Syafika. Okey. Baik, murid-murid, sebelum kita meneruskan kelas kita pada hari ini, apa kata kita fahami dulu definisi estetika dan juga daya kreatif. Baik, menurut Munawarah tahun 2017, estetika itu sendiri merupakan ilmu pengetahuan mengenai proses dan aturan dalam penciptaan suatu karya seni yang diharapkan boleh menimbulkan perasaan positif bagi orang yang melihat dan juga merasakannya. Manakala, menurut Yasin tahun 2019, daya kreatif merupakan suatu kemampuan dalam menciptakan perkara baharu atau cara-cara baharu yang berbeza daripada sesuatu yang sudah ada sebelumnya. Okey, cikgu. Okey, baik. Murid-murid, kita teruskan lagi dengan melihat kepada beberapa faktor yang mempengaruhi perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. Baik, faktor yang pertama ialah faktor persekitaran, di mana kanak-kanak ini akan disediakan dengan penyediaan bahan yang sesuai, persekitaran yang kondusif dan juga sokongan yang kuat daripada ibu bapa. Faktor yang kedua pula ialah faktor umur, di mana semakin meningkat umur kanak-kanak itu, perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak itu juga turut meningkat. Misalnya, pada usia 2 tahun, kanak-kanak ini hanya boleh melakar,
merwarna, meniru perlakuan ataupun gaya. Tetapi apabila mereka meningkat ke umur 4 tahun, kanak-kanak ini sudah boleh meniru perlakuan ataupun melakonkan watak main peranan. Mereka sudah boleh bercerita, menari, bernyanyi dan juga bermain dengan alat muzik. Baik, kita teruskan dengan faktor yang ketiga yang mempengaruhi perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak ialah melalui galakan daripada ibu bapa. Baik, murid-murid, apabila kanak-kanak ni diberikan galakan dan perhatian yang penuh daripada ibu bapa mereka sendiri, sebenarnya akan memberikan impak yang sangat besar, impak yang luar biasa terhadap perkembangan kreativiti dan estetika kanak-kanak tersebut. Dan faktor yang terakhir pada hari ini ialah peranan guru, di mana kamu nanti sebagai seorang pengasuh, sebagai seorang pendidik dan juga seorang pengusaha taska, pada satu hari nanti kamu perlu memastikan setiap kanak-kanak berjaya menguasai setiap aktiviti perkembangan kreativiti dan estetika melalui proses pembelajaran dan interaksi seharian di dalam kelas. Baik, kita teruskan lagi. Murid-murid, ada 4 aktiviti yang boleh kita jalankan untuk merangsang perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. 4 aktiviti tersebut ialah aktiviti melukis, aktiviti kraf tangan, aktiviti permainan perkusi dan juga aktiviti pergerakan kreatif. Dan dalam aktiviti melukis, antara aktiviti-aktiviti yang boleh kamu jalankan ialah seperti aktiviti melukis melakar, melorek, menekap, mewarna, mencetak dan juga merenjis. Baik, berikut merupakan kepentingan aktiviti melukis kepada perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. Jadi kat sini cikgu nak minta Alisha boleh tolong bacakan kepentingannya, Alisha. Okey, silakan Alisha. Pertama, memberi peluang kepada kanak-kanak untuk meluahkan perasaan dalam pelbagai cara. Kedua, menggalakkan kanak-kanak berfikir. Ketiga, meningkatkan daya imaginasi kanak-kanak terhadap persekitaran semenjadi. Keempat, mendidik kanak-kanak untuk menzahirkan emosi mereka melalui lukisan. Okey, baik. Terima kasih, Alisha. Baik, kita teruskan dengan aktiviti yang kedua yang boleh merangsang perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak ialah melalui aktiviti kraf tangan. Dan antara aktiviti kraf tangan yang boleh kita jalankan bersama dengan kanak-kanak ialah seperti boneka, collage, origami, anyaman dan juga bingkai gambar. Baik, berikut juga merupakan kepentingan aktiviti kraf tangan kepada perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. Jadi saya minta Lisa, Lisa boleh tolong bacakan, Lisa. Yang pertama, memberi peluang kepada kanak-kanak untuk merealisasi imaginasi mereka melalui penghasilan kraf tangan. Yang kedua, memberi peluang kepada kanak-kanak meneroka dengan pelbagai bahan mewarna, melukis bentuk, saiz dan fungsi sesuatu bahan dalam penghasilan suatu kraf tangan. Yang ketiga, aktiviti kraf tangan secara hands-on dapat merangsang minat murid untuk melaksanakan aktiviti dan sekaligus mengukuhkan keyakinan dalam diri kanak-kanak. Okey, baik. Terima kasih, Lisa. Baik, murid-murid, sewaktu kamu menjalankan aktiviti lukisan dan juga kraf tangan, bukan sahaja perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak sahaja yang berlaku. Pada masa itu juga, berlaku juga perkembangan fizikal motor halus, di mana dalam aktiviti kraf tangan dan juga lukisan, kamu telah membantu kanak-kanak tersebut untuk menguatkan koordinasi mata, tangan dan juga jari jemari kanak-kanak itu, yang mana amat-amat diperlukan untuk aktiviti menulis apabila mereka melangkah ke alam persekolahan nanti. Baik, kita teruskan dengan aktiviti yang ketiga iaitu aktiviti permainan perkusi. Baik, sebelum itu, apakah yang dimaksudkan dengan permainan perkusi? Baik, menurut
Riyandi tahun 2015, perkusi merupakan alat muzik yang dimainkan dengan cara dipukul, ditabur, digoyang, digosok atau menggunakan cara lain dengan menggunakan alat seperti tongkat ataupun dengan tangan kosong sehingga alat tersebut bergetar dan menghasilkan bunyi. Manakala bagi permainan perkusi pula, menurut Emilia tahun 2014, permainan perkusi itu sendiri merupakan aktiviti yang menggunakan alat muzik untuk melakukan sesuatu upacara atau persembahan. Dan permainan perkusi ini adalah asas kepada permainan muzik yang lebih besar seperti orkestra. Baik, berikut merupakan senarai bahan dan juga peralatan bagi aktiviti permainan perkusi. Baik, kat sini ada drum, ada maracas, ada castanet, ada simbal, ada tamborin, ada kerincing, ada kayu TikTok dan juga loceng. Baik, berikut merupakan kepentingan aktiviti permainan perkusi terhadap perkembangan estetika dan daya kreatif kanak-kanak. Cikgu minta Ifah. Ifah boleh tolong baca? Oh, Ifah tak ada pula kat sini. Kalau baca okay. Tu Ira boleh. Siapa-siapa nak bantu Syahira pun boleh. Kita dengar jadi penyelamat lagi hari ini, superhero hari ini, superheroine. Siapa nak tolong baca? Silakan. Tak apa, saya baca, cikgu. Okey, good, Alisa. Melatih kanak-kanak dalam koordinasi mata, pendengar, pendengaran dan preskomotor. Yang kedua, menggalakkan kanak-kanak meneroka dan mengeksperimen pelbagai alat muzik termasuk penggunaan anggota badan, memupuk. Silakan teruskan. Lisa, teruskan Lisa. Relax je, Lisa. Yang kedua, menggalakkan kanak-kanak meneroka dan mengeksperimen pelbagai bahan muzik termasuk penggunaan anggota tubuh badan mereka. Yang ketiga, memupuk amalan kerjasama dan mendengar arahan kepada kanak-kanak ketika menggunakan alat perkusi. Yang keempat, membantu menguatkan daya tumpuan kanak-kanak dengan menggunakan alat perkusi. Oh, okey, terima kasih Lisa. Okey, penyelamat kita pada hari ini. Okey, baik. Seterusnya kita pergi kepada aktiviti terakhir yang boleh merangsang perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak ialah melalui pergerakan kreatif. Dan menurut Muhammad tahun 2017, pergerakan kreatif merupakan kombinasi antara pergerakan anggota badan, irama dan juga daya kreativiti untuk melahirkan insan yang kreatif dan mempunyai daya ekspresi. Dan pergerakan kreatif dapat dilakukan secara bersendirian, berpasangan ataupun berkumpulan. Dan berikut merupakan aktiviti pergerakan kreatif untuk merangsang perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. Ada empat aktiviti iaitu mengikut pergerakan gaya haiwan dan juga kenderaan. Okey, menari mengikut irama, lagu dan muzik macam kanak-kanak genius seni tari tadi. Okey, kemudian menggunakan ribbon, gelung rotan dan juga belantan. Dan yang terakhir ialah mengikut bunyi peralatan perkusi. Jadi di sini, okey, Ira boleh tak tolong jelaskan kepentingan aktiviti pergerakan kreatif terhadap perkembangan estetika dan daya kreatif kanak-kanak, Ira? Yang pertama, mempertajam imajinasi, kreativiti dan sensitiviti kanak-kanak dalam mencipta dan melakukan pergerakan kreatif. Yang kedua, membina keyakinan diri, kepastian dan kepuasan dalam diri kanak-kanak. Yang ketiga, membina kesedaran dan apresiasi kanak-kanak terhadap bentuk yang indah dan seni dalam gerak tari. Yang keempat, membantu mengukuhkan kemahiran mendengar dan mengekspresi melalui pergerakan. Baik, terima kasih Ira. Baik, murid-murid, cikgu pernah bagi tahu kepada kamu bahawa kanak-kanak belajar melalui bermain. Dan apabila mereka sedang bermain, bermaksud mereka sedang belajar sesuatu. Dan dalam jiwa kanak-kanak ni, dia punya jiwa dia sangat rapat dengan lagu, dengan irama, dengan rentak, dengan muzik dan pergerakan berirama.
rumah dan mereka ni sebenarnya boleh menonjolkan kreativiti mereka sendiri tau. Jadi sewaktu kamu menjalankan aktiviti pergerakan kreatif, pastikan kamu memasukkan unsur-unsur bermain dan dalam unsur bermain itu ada lagunya, ada iramanya, ada rentaknya supaya aktiviti itu dapat memberikan kepuasan dan juga kegembiraan kepada kanak-kanak. Dan sedikit cikgu nak tambah, seni dan kreatif ni memang tidak boleh dipisahkan daripada kanak-kanak. Kerana hanya melalui seni dan kreatif ini sahajalah kanak-kanak dapat merealisasikan imajinasi mereka dalam pelbagai cara. Macam kita telah belajar tadi, melalui lukisan boleh, kraf tangan boleh, permainan perkusi boleh, pergerakan kreatif pun boleh. Jadi tugas kamu sebagai seorang guru, pengasuh, pendidik dan juga pengusaha taskah pada satu hari nanti, kamu hanya perlu teruskan beri sokongan dan dorongan kepada kanak-kanak tersebut. Namun, kamu masih perlu mengawasi imajinasi kanak-kanak itu agar tidak bertentangan dengan agama dan berlandaskan budaya negara kita. Ingat, kanak-kanak yang sentiasa berfokus akan menjurus kepada perkembangan estetika dan juga daya kreatif yang sangat cemerlang. Okay, wah, Cikgu Ida, dan saya tertarik juga bagaimana Cikgu sebutkan tadi antara pekerjaan yang terlibat kita sebagai pendidik pengusaha taskah ni boleh belajar banyak daripada mata pelajaran pendidikan awal kanak-kanak. Dan Cikgu sebutkan seni dan kreatif ni tak boleh pisahkan daripada kanak-kanak juga. Betul. Bila kita sebut tentang daya kreatif ni, kadang-kadang di taskah kan kita ada jumpa pelbagai ragam kanak-kanak. Bagaimana kita mengawal atau bukan mengawal lah, mendidik mereka yang suka sikit mendengar arahan tu, Cikgu. Okeylah, macam kanak-kanak nakal kan, Syafiqah kan. Okey, sebenarnya nakal dengan kanak-kanak ni memang tak boleh dipisahkan tau. Cuma bila kalau terlebih nakal tu sebenarnya akan memberikan masalah kepada pihak taskah itu sendiri. Dan sebenarnya kanak-kanak yang nakal ini ataupun terlebih nakal ini, mereka sebenarnya kurang mendapat perhatian dan juga kurang mendapat kasih sayang daripada orang yang berada di sekitar mereka. Jadi apa yang kita boleh buat ialah kita jadi pendengar yang baik kepada kanak-kanak itu. Kita dengar suara hati dia, kita dengar luahan hati dia dan berikan peneguhan yang positif kepada kanak-kanak itu. InsyaAllah dia akan berubah menjadi kanak-kanak yang terbaik juga nanti pada satu hari nanti. Pesanan yang sangat bagus dari Cikgu Ida pada hari ini. Okey, Cikgu, kita akan berhenti berehat seketika sebab kita pun nak rehat minum air sekejap dan kembali selepas ini di slot sukses SPM 2022. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hai semua, jom masuk ke kelas hari ini bersama saya Syafiqah di slot sukses LCPM 2022 dan bersama kita juga di studio ialah cikgu kita Ida Mahat. Dan cikgu Ida telah pun membincangkan mengenai definisi estetika dan daya kreatif dan kali ini pula kita dah sambung dan akan masuk ke soalan contoh bahagian A ya cikgu. Ya betul. Bahagian ini bagaimana format soalan ni cikgu? Okey, Jais. Okey, saya masuk dulu ya Syafiqah. Okey, terima kasih Syafiqah. Baik, murid-murid, cikgu pasti kamu telah pun faham apa yang telah terkandung dalam perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak sebentar tadi. Dan cikgu mengambil kesempatan ini untuk menguji kefahaman kamu dengan menjawab soalan di bahagian A dan juga di bahagian B. Okey, kita mulakan dengan soalan di bahagian A, yang mana soalan di bahagian A ini ada 15 soalan dan soalan-soalan itu ialah objektif pelbagai bentuk. Okey, jom kita mulakan dengan menjawab antara soalan-soalan di bahagian A. Okey, cikgu, jom. Okey, baik. Kita mulakan dengan soalan yang pertama. Saya nak tunjukkan soalan ini kepada Alisha. Okey, rajah menunjukkan alat yang digunakan semasa menjalankan permainan perkusi. Okey, diberikan kepada kamu ada gambar kat situ. Okey, tugas kamu ialah padankan rajah itu dengan alat muzik yang betul dengan menulis A, B, C atau D pada ruang jawapan. Baik, saya nak ulas sikit. Baiknya kertas soalan apa ni? Soalan apa ni sebabnya
maknanya dia dah bagi dua rangsangan kat situ. Gambar dah bagi, pilihan jawapan pun dah bagi. Jadi Alisha, tolong jangan silap, padankan dengan jawapan yang betul. Silakan Alisha. Drum A, tempurin D, castanet C, maracas B. Okey, terima kasih Alisha, jawapan yang sangat bagus dan tepat eh. Okey, baik, kita pergi kepada soalan yang kedua. Berikut ialah definisi bagi estetika, perkusi dan juga pergerakan kreatif. A, kombinasi antara pergerakan anggota badan, irama dan daya kreativiti untuk melahirkan insan yang kreatif dan mempunyai daya ekspresi. B, ilmu pengetahuan mengenai proses dan aturan dalam penciptaan suatu karya seni yang diharapkan boleh menimbulkan perasaan positif. Dan C, alat muzik yang dimainkan dengan cara dipukul, ditabuh, digoyang, digosok atau menggunakan cara lain dengan menggunakan alat seperti tongkat ataupun dengan tangan kosong. Baik, tugas kamu, saya nak pilih Lisa. Tolong padankan definisi di atas dengan maksud yang betul dengan menulis A, B atau C pada ruang jawapan. Silakan Lisa. Estetika B, ilmu pengetahuan mengenai proses dan aturan dalam penciptaan sesuatu karya seni yang diharapkan boleh menimbulkan perasaan positif. Perkusi C, alat muzik yang dimainkan dengan cara dipukul, ditabuh, digoyang, digosok atau menggunakan cara lain dengan menggunakan alat seperti tongkat ataupun dengan tangan kosong. Pergerakan kreatif A, kombinasi antara pergerakan anggota badan, irama dan daya kreativiti untuk melahirkan insan yang kreatif dan mempunyai daya ekspresi. Okey, terima kasih Lisa. Baik, bagaimana Lisa boleh menjawab ayat-ayat yang panjang ni? Okey. Baik, cikgu pernah ajar awak kalau keluar soalan definisi macam ni, kamu binalah kata kunci kamu sendiri. Contohnya kalau kat sini estetika, jawapan dia B, cikgu akan cakap dengan anak murid cikgu, silalah highlightkan perkataan suatu karya seni, okey, highlightkan perkataan suatu karya seni yang mana bila kamu nampak saja perkataan itu, maka kamu tahu itu ialah definisi bagi estetika. Okey, manakala untuk perkusi pula, okey, jawapan ni ialah C. Okey, kalau kat sini cikgu akan suruh anak murid cikgu highlightkan perkataan dipukul, ditabuh, digoyang, digosok. Jadi bila pada masa akan datang kamu akan nampak perkataan-perkataan ini, jadi kamu tahu bahawa ini ialah definisi bagi perkusi. Manakala pergerakan kreatif, okey, apa yang sesuai kita bina kata kunci kita kat situ. Okey, kalau cikgu suruh kamu highlightkan perkataan pergerakan anggota badan, irama dan juga daya kreativiti, di mana bila kamu nampak saja perkataan itu, kamu sudah tahu itu ialah definisi bagi pergerakan kreatif. Okey, tahniah kepada Lisa. Okey, baik, kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Baik, tandakan rahib bagi faktor perkembangan estetika dan daya kreatif kanak-kanak yang betul dan tandakan salah yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, diberikan kepada kamu faktor perkembangan estetika dan daya kreatif, ada persekitaran, ada peranan guru, ada pengetahuan sedia ada dan peneguhan yang positif. Ifah, yang mana satu faktor yang betul, Ifah? Peranan guru dan pengetahuan sedia ada. Okey, baik. Nampaknya Ifah tidak memilih peneguhan positif kerana ini bukanlah faktor bagi perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. Dan ada dua lagi faktor yang tidak tertulis di situ ialah peranan ibu bapa dan juga umur kanak-kanak itu sendiri. Baik, kita teruskan dengan soalan yang keempat. Berikut merupakan langkah-langkah menjalankan aktiviti kraf tangan membuat kolaj bersama dengan kanak-kanak bagi perkembangan estetika dan juga daya kreatif. Baik, apa itu kolaj? Kolaj ialah memotong, mengoyak kertas ataupun kain yang berwarna mengikut saiz yang sesuai, kemudian kamu tampal di atas permukaan sehingga permukaan itu menjadi satu gambar yang bercorak dan juga bermakna. Okey, diberikan kepada kamu A, B, C, D, E dan F adalah penyertaan langkah kerja menjalankan aktiviti tersebut yang tidak mengikut urutan.
Baik, diberikan A, melakar gambar pada kertas lukisan. B, memperkenalkan diri dan bermesra dengan kanak-kanak. C, menampal kertas pada gambar. D, memotong, mengoyak kertas warna mengikut saiz. E, menunjukkan contoh hasil kolaj kepada kanak-kanak. Dan F, memberikan pujian dan penghargaan kepada kanak-kanak. Baik, Ira, boleh tak berdasarkan penyertaan langkah kerja yang tidak tersusun itu, sila susun balik langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E pada ruang jawapan, dan jawapan F telah pun diberikan. Silakan Ira. Langkah 1, B, memperkenalkan diri dan bermesra terlebih dahulu dengan kanak-kanak sambil bertanya khabar. Langkah 2, E, menunjukkan contoh hasil kolaj kepada kanak-kanak dan mengaitkan dengan aktiviti yang akan dijalankan. Langkah 3, A, melakar gambar pada kertas lukisan bersama kanak-kanak. Langkah 4, D, memotong atau mengoyak kertas warna mengikut saiz yang sesuai dengan sapu genggam. Langkah 5, C, menampak kertas warna itu pada gambar yang dilakar sehingga siap. Okey, terima kasih Ira. Cikgu yakin Ira boleh susun sebab Ira pernah pun membuat aktiviti kolaj bersama dengan cikgu dan kawan-kawan di bengkel. Okey, baik, kita teruskan lagi dengan soalan yang kelima. Lengkapkan jenis aktiviti, perkembangan estetika dan daya kreatif dalam jadual di bawah berdasarkan contoh aktiviti yang diberikan. Baik, diberikan kepada kamu contoh aktiviti ada melakar, ada merenjis, ada mencetak, ada origami, kolaj, anyaman, simbal, marakas dan juga tamborin. Dan tugas kamu ialah mengenal pasti jenis aktiviti yang sesuai. Dan kita telah pun bincang sebentar tadi, ada empat jenis aktiviti perkembangan estetika dan daya kreatif, iaitu aktiviti melukis, aktiviti kraf tangan, aktiviti pergerakan kreatif dan juga aktiviti permainan perkusi. Jadi Alisha, berdasarkan contoh aktiviti Alisha, boleh tak kenal pasti jenis aktiviti yang sesuai? Contoh aktiviti, melakar, merenjis, mencetak, lukisan, origami, kolaj, anyaman, kraf tangan, simba, marakas, tamborin, permainan perkusi. Okey, terima kasih kepada Alisha. Kita baru belajar kan? Okey, itu yang masih lagi ingat lagi. Okey, kita pergi kepada soalan yang keenam. Baik, berikut adalah penyertaan langkah kerja menjalankan aktiviti pergerakan kreatif yang tidak mengikut urutan. Dan susun langkah kerja menjalankan aktiviti pergerakan kreatif itu mengikut urutan yang betul dengan menulis 1, 2, 3, 4 dan 5 pada ruang jawapan. Murid-murid, kalau yang sebentar tadi kamu kena juga menyusun mengikut langkah kerja yang betul, tapi kamu tulis dalam bentuk A, B, C, D dan E, tapi soalan yang ni masih lagi sama, susun juga langkah kerja tapi dalam bentuk 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey, siapa nak tolong jawab ya? Saya rasa Lisa. Yang pertama, menerangkan aktiviti yang akan dijalankan kepada kanak-kanak. Yang kedua, memasang lagu video Kalau Rasa Gembira Tepuk Tangan dan meminta kanak-kanak mencuba mengikut bersama gerakan yang dibuat oleh pengasuh. Yang ketiga, meminta kanak-kanak ikut bernyanyi bersama sambil membuat pergerakan mengikut lagu dan irama. Yang keempat, memberi galakan dan bimbingan yang berterusan kepada kanak-kanak dalam membuat pergerakan kreatif. Yang terakhir, memberi pujian kepada kanak-kanak dan mengucapkan terima kasih kepada kanak-kanak. Okey, terima kasih Lisa. Nakal Lisa sikit dengan nyanyi pula. Okey, baik. Terima kasih Lisa kerana boleh menyusun langkah kerja itu dengan betul. Baik, sedikit panduan daripada saya. Kalau kamu nampak sahaja ayat memberi pujian kepada kanak-kanak dan mengucapkan terima kasih kepada kanak-kanak, ini kebiasaannya ialah aktiviti yang terakhir. Jadi lepas ni kalau kamu nampak sahaja ayat tu, dah boleh letak siap-siap nombor 5 kat situ. Sebab ini ialah aktiviti ataupun langkah kerja yang terakhir. Baik, kita teruskan dengan soalan yang terakhir di bahagian A pada hari ini ialah, okey, berikut merupakan aktiviti-aktiviti perkembangan estetika dan daya kreatif kanak-kanak yang berumur 2 hingga 4 tahun. Okey, diberikan kepada kamu, apa, ada melakonkan watak atau main peranan, ada melukis
melukis dan melakar, ada meniru perlakuan dan gaya, dan juga ada melakukan penulisan atau penciptaan kreatif. Dan tugas kamu ialah pilih dan kelaskan aktiviti perkembangan estetika dan daya kreatif itu mengikut umur kanak-kanak yang sesuai. Okey, saya nak suruh siapa? Ifa. Ifa, boleh tak tolong jawab soalan ini, Ifa? Satu hingga dua tahun ialah melukis dan melakar dan meniru perkembangan dan gaya. Tiga hingga empat tahun ialah melakukan mata atau main peranan dan melakukan penulisan atau penciptaan kreatif. Okey, baik. Terima kasih kepada Ifa. Baik, murid-murid, cikgu dah pernah bagi tahu kepada kamu semakin meningkat umur kanak-kanak itu, maka aktiviti mereka juga semakin semakin meningkat dan juga semakin mencabar. Kalau kita tengok kat sini, kanak-kanak 1 hingga 2 tahun, mereka hanya melukis dan melakar. Mereka hanya meniru perlakuan dan gaya. Tetapi apabila usia mereka melangkah kepada umur 3 hingga 4 tahun, mereka sudah boleh melakonkan watak atau main peranan dan juga sudah boleh melakukan penulisan ataupun penciptaan kreatif. Baik, syabas Ifa, okey, kerana boleh menjawab soalan dengan baik sekali. Syabas juga bagi murid-murid dalam talian yang lain yang telah menjawab soalan juga. Dan itu dia sedikit contoh bagi soalan bahagian A bagi modul 11 perkembangan estetika dan daya kreatif. Dan saya perasan juga antara soalan yang terlibat antaranya melibatkan kita perlu isi sahaja angka ke dalam ruangan jawapan, ya, aturan langkah tu. Jadi dah dapat 5 markah. Ya, senang sangat. Kena simak jawapan sebab 5 markah tu banyak. Hanya dengan mesti A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Baiklah, murid-murid, kita akan berhenti berehat seketika dan kembali selepas ini di Sukses SPM 2022. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah murid-murid semua, kita telah pun sampai di segmen soalan contoh bagi bahagian B bagi mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak modul 11 iaitu perkembangan estetika dan daya kreatif bersama Cikgu Ida. Ya. Okey cikgu. Soalan contoh bahagian B pula saya pasti ada sedikit banyak melibatkan penulisan yang panjang sikitlah. Ya betul. Ya cikgu. Okey, tanpa memakan masa cikgu silakan. Okey baik, murid-murid kita teruskan lagi perjuangan kita pada segmen yang terakhir ini dengan menjawab contoh soalan di bahagian B. Murid-murid, soalan bahagian B ini seperti yang kamu ketahui ialah soalan kebat ataupun kemahiran berfikir aras tinggi di mana soalan ini tak banyak pun. Ada 4 sahaja tapi pembawaan markahnya ialah 10 markah. Okey, dan soalannya itu dia berkait antara satu sama lain. Dan nasihat saya ialah tolong baca dulu keseluruhan soalan, fahamkan dulu soalan tersebut, kemudian barulah kamu menjawab. Ingat, baca dulu, faham dulu, kemudian baru menjawab. Okey, jom kita jawab soalan bahagian A. Soalan bahagian B yang pertama. Okey. Baik, soalan ini saya tujukan khas kepada Alisha. Okey, Alisha, sebagai seorang pengasuh di taska, anda perlu mendedahkan kanak-kanak kepada aktiviti kraft tangan. Baik, berdasarkan pengalaman anda, senaraikan 3 aktiviti kraft tangan yang boleh dilakukan bersama dengan kanak-kanak. Pertama, collage, kedua origami, ketiga anyaman. Okey, baik. Ada jawapan alternatif selain daripada origami, collage dan anyaman. Kamu juga boleh memberikan jawapan boneka dan juga bingkai gambar. Okey, Alisha, boleh tak nyatakan 2 kepentingan aktiviti kraft tangan kepada perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak, Alisha? Boleh, cikgu. Pertama, memberi peluang kepada kanak-kanak untuk berimajinasi. Kedua, mengukuhkan keyakinan diri kanak-kanak.
Okey, jawapan alternatif lain yang cikgu berikan kepada anda, okey, boleh mengukuhkan daya ingatan kanak-kanak, juga menguatkan koordinasi mata, tangan dan jari-jemari kanak-kanak tersebut. Baik, soalan yang terakhir untuk Alisha pada hari ini, pilih satu aktiviti kraf tangan di 1A dan rancangkan aktiviti tersebut bersama dengan kanak-kanak. Baik, murid-murid, ada perkataan rancangkan di situ. Bermaksud anda perlu bersedia untuk menulis borang perancangan aktiviti ataupun RPA. Jadi, Alisha, dia kata pilih satu aktiviti kraf tangan di 1A. Jadi, tadi kamu senaraikan origami, collage dan anyaman. Jadi, Alisha pilih apa, Alisha? Saya pilih anyaman, cikgu. Okey, baik. Cikgu yakin Alisha memilih aktiviti kraf tangan anyaman kerana Alisha telah pun berpengalaman menulis borang perancangan aktiviti serta juga telah menjalankan aktiviti kraf tangan anyaman bersama dengan kanak-kanak, guru dan juga kawan-kawan di bengkel MPV anda. Okey, jadi cikgu yakin juga Alisha tidak akan menghadapi sebarang masalah untuk melengkapkan borang perancangan aktiviti ini kerana semua maklumat berada di hujung jari Alisha dulu. Okey, baik. Alisha, boleh tak tolong lengkapkan borang perancangan aktiviti ini, Alisha? Boleh, cikgu. Tajuk aktiviti, menjalankan aktiviti kraf tangan yang bersama kanak-kanak. Objektif atau hasil pembelajaran, kanak-kanak dapat menguasai kemahiran mengayam yang buka. Kanak-kanak dapat bersosialisasi bersama dengan kanak-kanak yang lain. Senarai bahan dan peralatan, kertas lukisan, gam dan gunting, kertas warna A4. Langkah pelaksanaan, yang pertama, menyediakan bahan dan peralatan. Kedua, bermesra dengan kanak-kanak dan bertanya khabar kepada kanak-kanak. Ketiga, menunjukkan contoh hasil anyaman tika kepada kanak-kanak. Keempat, menerangkan cara membuat anyaman tika. Kelima, membimbing kanak-kanak melakukan anyaman tika. Dan yang terakhir, memberi pujian dan tepukan kepada kanak-kanak. Okey, saya pun nak berikan tepukan kepada Alisha kerana mampu menulis langkah-langkah pelaksanaan dengan tepat dan betul sekali. Baik, sedikit panduan kepada anak-anak murid sekalian, apabila kamu hendak menulis langkah-langkah pelaksanaan, pastikan langkah pelaksanaan itu mestilah sekurang-kurangnya 5 langkah ataupun lebih dan pastikan juga kamu menulis langkah-langkah pelaksanaan itu mengikut urutan yang betul. Tak guna kalau kamu tahu tapi kamu tulis tidak ikut urutan, kamu akan kehilangan markah. Dan yang ketiga, cikgu galakkan kamu menggunakan kata kerja di awal ayat. Contohnya kat sini, Alisha menggunakan kata kerja menyediakan bahan, bermesra dengan kanak-kanak, menunjukkan contoh hasil anyaman tika, menerangkan cara membuat anyaman tika, membimbing dan memberikan pujian. Bagus sekali, ya. Okey. Ya. Sedikit pertanyaan mengenai borang perancangan ini. Biasanya dalam soalan kebiasaannya, adakah dia menyuruh murid untuk melengkapkan jadual ataupun kena buat jadual dari awal? Kalau dalam kertas soalan bagi peperiksaan SPM, dia akan bagi satu borang dan borang ni macam inilah. Okey, ada yang telah pun diberikan macam kat sini, tarikh, hari, masa, umur kanak-kanak, bilangan kanak-kanak telah pun siap-siap diberikan. Okey, ada yang bahagian telah pun dikosongkan dan bahagian itulah murid-murid perlu mengisi jawapan yang betul dan tepat. Ikut jenis soalan ya, cikgu. Ya, betul. Okey, terima kasih, cikgu. Okey, baik, kita teruskan dengan soalan yang kedua. Baik, Nisa, seorang pendidik dan pengasuh di Taska Sri Murni, beliau bercadang untuk mengadakan konsert akhir tahun di mana kanak-kanak perlu mengadakan persembahan yang menarik di hadapan ibu bapa. Jadi Nisa ni dia telah memilih untuk mengadakan persembahan pergerakan kreatif bersama dengan kanak-kanak nanti. Okey, Nisa, jadi cikgu pilih Lisa lah kot. Okey, Lisa, boleh tak cadangkan dua aktiviti pergerakan kreatif yang boleh dijalankan bersama dengan kanak-kanak, Lisa? Silakan. Yang pertama, mengikut pergerakan gaya haiwan dan kenderaan. Yang kedua, mengikut bunyi
peralatan perkusi. Okey, baik. Ada dua jawapan alternatif yang boleh kamu pilih juga. Okey, kamu tulis iaitu menari mengikut irama muzik dan lagu, juga menggunakan peralatan seperti gelung rotan, ribbon dan juga belantan. Okey, Lisa, nyatakan tiga bahan atau alatan yang sesuai digunakan untuk aktiviti pergerakan kreatif, Lisa. Yang pertama alat perkusi, yang kedua radio, yang ketiga komputer. Okey, terima kasih Lisa. Dan soalan terakhir untuk Lisa pada hari ini. Okey, berdasarkan jawapan Lisa di 2A tadi, okey, cikgu minta Lisa pilih satu bahan dan terangkan langkah-langkah menjalankan aktiviti pergerakan kreatif bersama dengan kanak-kanak menggunakan bahan tersebut. Jadi Lisa pilih apa, Lisa? Saya pilih alat perkusi. Okey, baik. Boleh tak Lisa terangkan bagaimana Lisa menggunakan alat perkusi itu untuk aktiviti pergerakan kreatif bersama dengan kanak-kanak? Silakan, Lisa. Yang pertama, memberi salam, bermesra dan berbual bersambil bertanya khabar kepada kanak-kanak. Yang kedua, menerangkan aktiviti yang akan dijalankan dijalankan kepada kanak-kanak. Yang ketiga, memberikan alat perkusi kepada kanak-kanak. Yang keempat, memasang video lagu Rasa Sayang dan meminta kanak-kanak mendengar sambil menyanyi lagu tersebut. Yang kelima, meminta kanak-kanak menyanyikan lagu tersebut sambil membuat pergerakan kreatif menggunakan alat perkusi yang diberi. Yang keenam, mengulang aktiviti di atas dengan pelbagai jenis pergerakan. Yang terakhir, memberi pujian dan penghargaan. Okey, terima kasih. Saya pun berikan pujian dan penghargaan kepada Alisha kerana boleh menulis dan juga menerangkan langkah-langkah menjalankan aktiviti pergerakan kreatif dengan baik sekali. Ada dua lagu yang nyanyi hari ini, Lisa. Okey, kita jumpa kat sekolah nanti. Okey, baik. Kita teruskan dengan aktiviti soalan bahagian B yang ketiga. Baik, Amira merupakan seorang pengasuh dan pendidik di Taska Sri Indah. Beliau ingin merangsang perkembangan estetika dan daya kreatif kanak-kanak melalui aktiviti lukisan. Oleh itu, Amira memilih aktiviti mewarna dan bercadang mengadakan pertandingan mewarna sempena sambutan Hari Kanak-Kanak. Okey, selain mewarna, senaraikan tiga aktiviti melukis lain yang sesuai untuk kanak-kanak. Okey, siapa nak tolong jawab? Okey, Ifah. Melalui merenjis. Okey, baik. Ada dua jawapan alternatif lain yang boleh kita berikan, iaitu aktiviti melukis, melakar dan juga menekap. Baik, Ifah, boleh tak nyatakan dua kepentingan aktiviti melukis kepada perkembangan estetika dan daya kreatif kepada kanak-kanak, Ifah? Pertama, memberi peluang pada kanak-kanak luapkan perasaan, kedua mengalahkan kanak-kanak untuk Okey, ada jawapan alternatif lain juga yang boleh kamu berikan, iaitu meningkatkan daya imajinasi kepada kanak-kanak serta membantu kanak-kanak untuk meneroka perkembangan mereka. Baik, soalan yang terakhir untuk soalan tiga pada hari ini ialah sediakan satu poster pertandingan mewarna sempena sambutan Hari Kanak-Kanak dan poster yang dihasilkan perlulah mengandungi maklumat-maklumat seperti berikut, ada tarikh, masa dan hari, tajuk, tempat, gambar dan warna yang sesuai. Okey, cikgu telah pun sediakan satu poster yang agak menarik dekat sini. Jom kita tengok adakah poster ini menepati dan mengandungi maklumat-maklumat yang diperlukan. Baik, kat sini kita lihat ada tajuknya, ada tarikhnya, ada harinya, ada masanya dan juga ada tempat dan juga telah pun dihiasi dengan gambar dan warna yang sesuai. Baik, murid-murid, jikalah soalan ini keluar dalam SPM kamu, pastikan kamu melukis gambar yang sesuai dan warnakan gambar tersebut. Itu sebabnya kamu ni dibenarkan membawa peralatan mewarna, terutama sekali pensel warna, masuk ke dalam bilik peperiksaan SPM kamu supaya kamu dapat menggunakannya untuk aktiviti ataupun soalan-soalan seperti ini. Okey, kalau kamu tak warnakan, markah kamu tidak akan penuh. Jadi rugi ya. Pastikan warna dan gambar yang sangat cantik. Okey, kita pergi kepada soalan yang terakhir pada hari ini.
Baik, Arman merupakan kanak-kanak berkeperluan khas kategori ADHD, Attention Deficit Hyperactive Disorder. Arman sukar menumpukan perhatian, tidak boleh mengikut arahan dan hyperaktif. Baik, murid-murid, selain daripada kanak-kanak berkeperluan khas kategori ADHD, terdapat juga kanak-kanak berkeperluan khas yang lain. Contohnya seperti kanak-kanak yang mengalami masalah penglihatan, kanak-kanak yang mengalami masalah pendengaran, kanak-kanak yang autism ataupun Down syndrome. Tapi kanak-kanak ini juga mesti ataupun masih perlu diberikan aktiviti perkembangan kanak-kanak, namun perlu sesuai dengan keperluan mereka. Jadi Ira, okey, berdasarkan Arman ni kan, okey, cadangkan satu aktiviti perkembangan estetika dan daya kreatif yang sesuai untuk Arman, Ira. Aktiviti permainan perkusi. Okey, boleh tak nyatakan sebab kenapa Ira rasa aktiviti permainan perkusi ini sesuai untuk Arman? Kanak-kanak dapat belajar mendengar arahan ketika menggunakan alat perkusi. Yang kedua, membantu menguatkan daya tumpuan kanak-kanak. Okey, baik. Soalan yang terakhir untuk Ira pada hari ini, rancangkan aktiviti permainan perkusi itu bersama dengan kanak-kanak. Baik, sekali lagi keluar perkataan rancangkan, bermaksud di sini anda perlu bersedia untuk mengisi borang perancangan aktiviti. Ya. Okey, kalau kat sini macam biasa, tarikh hari, masa, umur kanak-kanak, bilangan kanak-kanak dan juga ruang aktiviti telah pun diberikan kepada kamu siap-siap, dan kamu hanya tolong Ira lengkapkan bahagian yang kosong tu, Ira. Tajuk aktiviti menyanyikan lagu happy song menggunakan alat perkusi. Objektif atau hasil pembelajaran menyanyikan lagu happy song dengan betul, memainkan alat perkusi dalam tempo yang betul. Selain bahan dan peralatan, video lagu happy song, alat perkusi seperti kastanet, loceng, kayu TikTok dan kerincing. Langkah pelaksanaan yang pertama, memberi salam, bermesra dan berbual sambil bertanya khabar dengan kanak-kanak. Yang kedua, menyerahkan aktiviti yang akan dijalankan kepada kanak-kanak. Yang ketiga, memberikan alat perkusi kepada kanak-kanak. Yang keempat, memasang video lagu the happy song dan meminta kanak-kanak mendengar dan menyanyi lagu tersebut. Yang kelima, meminta kanak-kanak menyanyikan lagu tersebut sambil membimbing kanak-kanak menggunakan alat perkusi yang diberikan. Yang keenam, mengulang aktiviti nombor lima sehingga kanak-kanak mahir menggunakan alat perkusi. Nombor tujuh, memberikan pujian dan penghargaan. Okey, saya pun nak berikan pujian dan penghargaan kepada Ira sebab boleh menyediakan langkah-langkah pelaksanaan yang cukup teliti, dan saya yakin langkah pelaksanaan ini sangat sesuai dengan kanak-kanak berkeperluan khas sebentar tadi. Dan saya juga nak mengambil kesempatan kepada Alicia, kepada Lisa, kepada Ifa, okey, kerana membantu cikgu pada hari ini sangat terbaik, sangat bagus. Okay, korang memang awesome dan terbaik. Baik. Wah, terbaik ya murid-murid kita dalam talian, dan juga harapnya di rumah dapat menjawab soalan bersama kami sebentar tadi. Baiklah, terima kasih Cikgu Ida kerana berkongsi ilmu pada hari ini. Harapnya segala teknik untuk menjawab ujian SPM bagi mata pelajaran dan modul 11 ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Pastikan anda setia menonton kami. Saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Ida dan juga jurubahasa isyarat kita, iaitu Cikgu Muhammad Bahari, Cik Hasan. Terima kasih juga kepada murid-murid dalam talian kita pada hari ini. Good job, dan sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye semua.